La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha rabbun siwa khilaf dengan bidah ni ada beza khilaf ni apa dia khilaf ni benda ada dalil tapi cuma para ulama nak faham tak sama berdasarkan ilmu masing-masing tapi asas dia ada daripada Quran dan sunnah. Itu khilaf. Macam sahabat, khilaf ni zaman sahabat ada. Nabi kata pergi ke Bani Quraizah. Jangan kamu semayang asak melainkan sampai kepada Bani Quraizah. Nabi kata jangan semayang asak sampai ke kampung Bani Quraizah. Semayang di situ. Maka sahabat pun naik kuda. Pocut kuda pasal Nabi kata jangan semayang sang semayang sang di sana dua sahabat oh kuda-kuda tiba-tiba orang bang sang satu berit kuda dia berit dandan kuda dia dia nak semayang sang pasal orang bang sang lagi satu kata apa eh mana boleh semayang sang Nabi kata jangan semayang sang sampai kita ke Bani Quraizah Ay, dia tu kata hang silap faham kot maksud Nabi pecut laju supaya boleh semayah sana maknanya pi cepatlah ke kampung tu tapi bukan Nabi halang kita semayang dia ni pula kata eh tak boleh Nabi kata jangan semayang takkan tak kan tak dengar khilaf seorang semayang seorang tak mau semayang pi terus dia sampai kampung tu baru dia semayang berlaku khilaf tak yang sama perintah dan arahan yang sama tapi nak faham tak sama yang ni nama dia khilaf khilaf ni bermakna ada asas Bidaah ni tak ada asal. Bidaah tak ada asal. Bahkan terkadang-kadang bidaah berlawanan dengan perintah. Macam Nabi kata, jangan menembokkan kubur. Jangan mewarnakan kubur. Yang bidaah tu apa dia? Dia pergi buat benda Nabi tak bagi buat. Dia buat kubur tu macam busuk menatang apa. Dia buat bumbung Lepas tu dia tulis makam di raja. Orang Pulau Pinang kata nala punya bidah. Nala punya bidah ni tu dia besar punya bidah dia buat. Pasal apa? Nabi kata jangan buat binaan di atas kubur. Yang hampir buat pasal apa? Ada kata ni darah raja, darah raja ke? Darah tinggi ke? Tak boleh buat. Pasal itu bertentangan. Bertentangan itu bidah. Tapi khilaf khilaf tak bertentangan. Khilaf ni cara nak faham. Ha, itu tak leh masuk bid'ah. Ah. Itu memang diterima. Tetapi bid'ah ah tak boleh. Nabi tak bagi buat binaan atau kubur dia pergi buat. Dia bubuh butuh, dia bubuh yang ni, dia bubuh gambar, dia bubuh nama, cantik tarikh mati, sebab mati, berapa doktor dah dah bedah siasat kawan ni semua, buat report balai mana semua dia tulis di batu nisan. Ini bid'ah. Bid'ah ah adalah sesat bida'ah adalah siapa kata? Nabi kata maka jangan buat bida'ah kerana dia bertentangan dengan Nabi suruh ha, maka itu memerlukan satu perjalanan nak kena terang apa itu sunnah apa itu bida'ah kan, dengan main tiga setengah lagu ni terang pun tak boleh masuk apa-apa ha, dia tengok mamak ni bila lah nak berhenti dah tiga empat puluh lima lagi bang maghrib bang asap buka posa ha, jadi ha, ada beberapa perkara yang saya tak jawab kerana memandangkan nak kena terang satu Iya. Tidak ada asas. Macam mana? Bid'ah ah dalalah dan hasanah. Maksud dia macam mana? Wallahu ta'ala alam Ni perasaan bangsa pula Wallahu ta'ala alam Allah maha mengetahui Saya pun tidak ada ilmu yang banyak untuk menerangkan Cuma sekadar membaca tulisan para ulama Bida'ah Imam Syafi'i kata Al-bida'atu bida'atani Ma wafaqal kitab wa sunnah Fa bida'atun mahmudah Ma khilaful kitab wa wasunnah famazmumah. Imam Syafi'i kata bid'ah ah ada dua. Bid'ah ah ada dua. Apa sahaja yang menepati maksud al-Quran dan sunnah maka itulah bid'ah ah yang baik. Apa sahaja yang bertentangan dengan Quran dan sunnah itulah bid'ah ah yang sesat. Boleh faham tak? apa sahaja yang bertentangan dengan Quran dan Sunnah, dia adalah sesat maka yang sesat ni, dia bertentangan dengan agama tadi saya bagi contoh Nabi tak benarkan kita buat um, atas kubur um, binaan, tiba-tiba dia pergi buat, bila dia buat yang dia buat itu, tidak bersesuaian dengan Quran dan Sunnah maka itu mesti dihukum bid'ah yang sesat, tak boleh kata Hasanah Hasanah ni yang mana? yang sama dengan Quran dan Sunnah apa saja yang sama dengan Quran dan Sunnah Macam kita semayang Lepas kita semayang Kita zikir Subhanallah Subhanallah Sama tak dengan Quran dan Sunnah Sama Itu sangat terpuji Kita semayang subuh dua rekaan Sama tak dengan Quran dan Sunnah Sama Itu terpuji Kita beli reta Kita buat rumah Kita beli tanah Bertentangan tak dengan Quran dan Sunnah Duk cari ayat kamu cari ayat apa? cari ayat melarang beli kereta tak ada ayat larang beli rumah tak ada tapi ada ayat larang terlibat dengan riba ada ayat larang minum arak maka yang kita buat buat rumah beli kereta kita meniaga kita pakai baju yang tidak bertentangan dengan Quran dan Sunnah yang tu terpuji semua terpuji kita pebesar masjid Adakah tentangan dengan Quran dan Sunnah? Tak ada Kita buah kapek, buah ekor Ini bubuh yang ni, bubuh mikrofon Ni gambar duduk sebelah ni Adakah bertentangan? Tak bertentangan Itu baik Maka asas dia adalah Quran dan Sunnah Baik Bila kita buat Walaupun nama ibadat Tapi ibadat kita buat Nabi tak buat Maka itu bertentangan Kenapa Nabi tak buat? Awak tak boleh buat Tiba-tiba kita buat yang Nabi tak buat, itu binaah, itu bertentangan dengan Quran dan Sunnah. Imam Syafi'i kata itu adalah ditolak, itu adalah mazmum, itu tercela, itu terkutuk. Itu yang kita kena hati-hatikan. Dia bila kuliah dia panjang, dia terkejut macam tu lah. <laughs> yeah, kuliah tu panjang sangat. Jadi kalau orang kata bid'ah ah ada dua, hasanah dan dalalah, maka kita minta dia suruh dia letak balik hasanah itu apa dia, dalalah itu apa dia. Jangan te jangan terkeliru. Semua bid'ah ah dalam ibadat adalah sesat. Semua bid'ah ah dalam dunia adalah baik. Agak-agak antum zaman masjid Nabi ni, ada dak lampu macam ni? Ada dak kipas lagu ni? Tak ada. Sekarang kita bubuh. Ada pertentangan dengan Quran dan Sunnah? Tak ada. Maka dia bid'ah ah yang baik. Bid'ah ah yang hasanah ni, oh mungkin dia mungkin macam ni. saya baru ingat. Bid'ah ah hasanah ni, dia tak wujud dalam ibadah. Dia dalam hal kehidupan dunia. Dalam urusan ibadah, kalau kita buat bid'ah, ah, semua sesat. Bid'ah ah yang, yang dikatakan hasanah tu dia dalam urusan ibadat diambil daripada hadis Imam Muslim sahabat Pak Melayu panggil ya talqih bagi benih betina kahwin dengan benih jantan ni orang pertanian punya hal dia ambil benih kurma nak kata kurma laki-laki tak kena pula kan ambil benih kurma jantan dia bagi kahwin dengan benih kurma betina ni maka bila bila dia bagi kahwin pendembungaan pendembungaan kata bagi kahwin tanya kadi mana pula pendembungaan tu dalam Arab dia panggil talqih talqih pokok tamar Nabi lalu Nabi tengok dia pun duk buat benda ni Nabi tengok apa ni dia pun kata talqih tamar Nabi kita tak ada ajar lain ke? Dia pun sengap Dia tak kata apa Dan Rasulullah kata lagu tu Dia pun Maka dia tak buat lah tu Bila tak buat Pokok korma naik Korma keluar ke metod. Patut korma panjang Tiba-tiba <laughs> korma jadi kecil Saya pernah tengok korma kecil Macam guli Saya kata dekat syih tu Ni guli ke? Kan? Dia kata korma Saya kata korma apa Bubuh dalam mulut hilang lagu tu Dia kata ni nama dia korma kemetot yang demunga Bila kurma jadi kemetot Nabi kata Apa kurma tahun ni jadi macam ni Dia kata ya Rasulullah Selama ni Rasulullah duk makan kurma sedap Pasal kami duk bagi dua benih ni Kawin lah dah, Nabi, dah Rasulullah kata tak ada kerja lain Kami pun tinggal Bila kami tinggal kurma yang panjang jadi pendek Kurma yang tebal jadi nipis Yang duk sedap ni Pasal ni lah Oh Nabi kata pasal tu ha, kalau adik Imam Muslim antum a'lamu bi umuri dunyakum kalau hal keduniaan kamu lagi tahu jangan tanya aku tetapi dalam hal beribadah kepada Tuhan kamu mesti tanya aku kalau kamu buat juga apa yang aku tidak tunjuk kamu keluar daripada jalan aku daripada hadis tu kita faham bidah ah yang sesat itu dia melibatkan ibadah ibadat. Adapun bid'ah hasanah dia berkaitan dengan Nabi kata tadi kamu lebih caw buatlah. Nabi naik unta kita naik kereta bid'ah ah lah tu tapi dia hasanah dia bertepatan dengan Quran dan sunnah tak ada cengah apa pakai Nabi pakai serban pakai jubah kita orang Melayu pakai baju Melayu atau kita kata orang Melayu banyak masuk neraka pakai pakai baju Melayu tak pakai jubah oh kacau Memang bida'ah Bida'ah lah Bida'ah yang hasanah lah tu Jubah pun macam-macam jenis Ada jubah Turki Ada jubah daripada Lebanon Jubah yang macam baju hujan pun ada Dia bos satu topi kat belakang <laughs> Pakai Oh saya tak berani pakai jubah ni Pasal Nabi pakai jubah tak ada pasien-pasien Nanti saya pakai sesat masuk neraka Dah <laughs> Pakai Nak pakai jubah jenis macam mana Jubah sarung kat atas ke jubah jenis kepala keluar dulu tangan keluar kemudian ke ampek <laughs> yang itulah nama ada bidah hasanah bukan bidah hasanah tu mereka ibadat yang baru mereka ibadat yang baru kesemuanya adalah dalalah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ma lana